Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, selamat datang ke siri 1 webinar penyelidikan Anjuran Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi dengan kerjasama Prospen Institut Pendidikan Guru Kampus Pulau Pinang. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam norma baru kita pada hari ini, kita diingatkan supaya mengamalkan 3S. Elakkan tempat yang sesak, elakkan tempat yang sempit dan tertutup, dan jangan sembang dekat-dekat, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi atas alasan itulah, atas cadangan dan inisiatif itulah, maka hari ini kita bersama-sama berkumpul untuk berdiskusi dan berbincang secara atas talian. Tuan-tuan dan puan-puan, pada pagi ini kita akan mengikuti satu perkongsian ilmu yang bertajuk penulisan artikel kuantitatif untuk penerbitan dalam jurnal antarabangsa berimpak tinggi. Bersama kita pada pagi ini, seorang penceramah yang mempunyai pengalaman yang luas dalam menghasilkan jurnal-jurnal berimpak tinggi. Bahkan beliau juga merupakan seorang penilai dan penyemak jurnal-jurnal untuk diterbitkan di peringkat antarabangsa. Beliau yang saya maksudkan ialah Dr. Tian Li Mi. Beliau merupakan pensyarah kanan Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan Universiti Sains Malaysia. Selamat datang, Doktor. Ya, selamat pagi. Terima kasih, Dr. Mat. Okay, selamat pagi. Saya ucapkan hari ini, Doktor, dalam keadaan sihat dan ceria lah. Ya. Sebab kita nak berkongsi ilmu yang sangat bermanfaat ni. Bak kata orang kalau tak kenal ni maka tak cinta, tuan-tuan dan puan-puan. Maka kalau boleh kita saksikanlah slide ni tentang biodata Dr. Tian Li Mi. Yang saya, pada saya, Dr. Tian ni seorang yang sangat hebat dan berpengalaman, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan boleh saksikan di kaca monitor tuan-tuan, di handphone tuan-tuan dan sebagainya. Itulah biodata penceramah kita. Tak perlulah saya nak baca satu persatu, tuan-tuan tengok di sana, tuan-tuan pasti dah dapat menilai siapa penceramah kita pada pagi ini. Kalau kita tengok skrin tadi, tuan-tuan dan puan-puan, buat kata anak-anak remaja hari ini, Dr. Tian ni bukan biasa-biasa ni. Kan? Bukan biasa-biasa. Seorang yang berpengalaman. Dan beliau, saya rasa, akan memberi input yang sangat bermakna dan bermanfaat kepada kita pada pagi ini. Karena bidang ini pada hemah saya adalah bidang kepakaran Dr. Tian. Begitu ya, Dr. Tian ya? Saya masih orang baru dan masih belajar lagi. Banyak yang perlu dibelajar lagi. Ya. Saya sukacita diingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton webinar ini boleh mengisi kehadiran tuan-tuan dan puan-puan di laman SPKLM. Sebaik-baiknya tuan-tuan, untuk mengelakkan kesesakan ni, kita isi selepas tamat sesi perbincangan dan perkongsian ilmu kita. Rasanya saya tak perlu nak bercakap dan berbincang dengan lebih lebar lagi tentang biodata Dr. Tian. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya ingatkan di sini, tuan-tuan dan puan-puan boleh melayari YouTube di gg.gg/webinar-sampang-s1 dan tuan-tuan boleh kemukakan sebarang kemusykilan dan soalan di sana. Dan saya akan cuba layan soalan tuan-tuan untuk kita berbincang dan kita ajukan kepada penceramah kita pada sesi soal jawab nanti. Jadi tanpa melengahkan masa, saya serahkan majlis kepada Dr. Tian. Dipersilakan Dr. Tian. Ya, terima kasih Dr. Mat. Ya, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan kasih kepada pihak penganjur yang memberikan peluang kepada saya untuk berkongsi satu ilmu dalam akademik, iaitu penulisan artikel khasnya untuk artikel yang berbentuk kuantitatif penerbitan di jurnal antarabangsa berimpak tinggi. Okey, jadi saya terus terang saya suka menulis artikel
berdasarkan kepada beberapa alasan yang tertentu. Pertamanya ialah satu perkongsian ilmu yang amat bermakna dalam dunia akademik. Di mana hasil penerbitan kita itu boleh memberikan implikasi kepada stakeholders. Contohnya kepada sekolah secara praktisnya, kepada policy makers, dan satu lagi sebagai akademik, pengiktirafan daripada international scholar itu adalah sangat penting. Di mana apa yang kita hasilkan itu mendapat satu recognition, satu pengiktirafan daripada scholar-scholar di peringkat antarabangsa. Itu sangat penting. Itulah antaranya, selain daripada ya tak boleh, memang tidak dapat dinafikan bahawa ini juga merupakan satu KPI yang penting untuk akademik di peringkat higher education. Ya, jadi tanpa membuang masa, saya terus kepada beberapa bahagian yang ingin saya berkongsi dalam webinar ini, iaitu yang pertama, apa yang perlu dikaji. Kedua, bagaimana kita boleh mengenal pasti persoalan kajian. Ketiga, ciri-ciri artikel kuantitatif yang baik daripada perspektif penilai ataupun reviewer. Kemudian, garis panduan section by section, maksudnya mengikut setiap bahagian dalam artikel yang kita akan tulis nanti. Dan yang seterusnya, iaitu contoh-contoh komen daripada reviewer, komen reviewer ni kebanyakannya paper saya lah. Bila saya hantar ke jurnal international yang berimpak tinggi, saya juga ingin mengambil kesempatan ini berkongsi dengan rakan-rakan semua. Apakah contoh komen yang sering diutarakan semasa reviewer menilai paper-paper kita? Okey, jadi kita ke bahagian yang pertama, iaitu apa yang perlu dikaji. Ya. Jadi, the benchmark for acceptance, ya, sama ada kertas kita, manuskrip kita diterima ataupun tidak, satu benchmark yang paling penting di sini, ataukah manuskrip kita tu ataupun kajian kita tu memberikan satu sumbangan yang bermakna dan mempunyai keasliannya, originality. Okay. So, kalau kita hanya mengulangi apa-apa yang telah buat, terutamanya di Western punya Western countries punya research context. So, bagaimana research yang kita ada di Malaysia ni dapat memperpakaikan ataupun dapat memberikan sumbangan dalam literature? Apa kelainannya? Ataupun apakah masalah yang kita boleh selesaikan ataupun masalah itu kita boleh memberikan cadangan-cadangan yang bermakna, ya, secara empirical dengan kaedah yang rigor. Okay? Yang seterusnya, menarik minat reviewer itu untuk sama ada hantar untuk review ataupun diterima ataupun ditolak ataupun ditolak secara terus oleh editor. Ya. Jadi untuk mengenal pasti ya, bahawa paper kita, manuskrip kita itu mempunyai value, mempunyai keasliannya, yang paling penting kepada penulis artikel itu, author tu, dia semestinya mempunyai pengetahuan yang luas dalam bidangnya. Okay? Dan pengetahuan itu up to date, terkini, dengan pembangunan yang terkini. Itu sangat penting. Ya? Katakanlah saya, sememangnya saya dalam bidang pengurusan pendidikan dan kepimpinan, saya perlu ada pengetahuan dalam bidang ini. Pengetahuan juga up to date. Okay. Supaya saya boleh memberikan sesuatu sumbangan terhadap pengetahuan dalam bidang saya mengikut arus keperluan semasa. Okay. Iaitu saya
perlu tahu siapakah top researcher dalam bidang saya, siapakah scholar-scholar dalam bidang saya, dan saya perlu mengikut hasil kerja mereka. Kalau boleh, saya juga boleh bekerjasama dengan top scholars ini. Dan saya perlu mencari jurnal-jurnal yang berimpak tinggi dalam bidang yang saya ceburi. Itu adalah beberapa ciri-ciri yang penting dalam mengenal pasti apakah kajian, apakah topik, apakah area yang kita ingin venture dalam sesuatu penyelidikan. Ya. Itu sangat penting. Jadi, balik kepada soalan yang asas, iaitu selepas mengenal pasti bidang yang ingin kita research, apakah persoalan yang perlu kita kemukakan dalam kajian itu? Ini betul yang sangat lama, yang walaupun orang kata, yalah baca tu memang kita nak baca. You cannot avoid it. Memang tak boleh lari daripada kenyataan bahawa kita perlu membaca. Okay? Reading regularly is the most common way of identifying a good research questions. Kena baca. Keep yourself updated with recent advancement. Ya, kena sentiasa update yourself dengan knowledge yang ada. Okay? Dan juga mengenal pasti apakah masalah-masalah yang masih perlu penyelesaian dalam bidang yang anda ceburi. Okay? Kalau dalam bidang bidang sains pendidikan, apakah masalah-masalah yang masih scholar ataupun researcher-researcher in the world looking for? Apa yang mereka nak buat sekarang ni? So, ini yang berlaku di UK, ini yang berlaku di mainland China, ini yang berlaku di Japan, bagaimana pula di Malaysia? Okay, so dengan adanya persoalan yang menarik seperti ini, sudah tentu editor, dia pun berminat, reviewer pun ingin tahu apa yang sedang berlaku ni in your own context. Yeah? Okay, seperti mana yang saya katakan tadi, saya dalam bidang pendidikan, pengurusan pendidikan, ya, kepimpinan pendidikan. Ya. Jadi, bila saya nak memulakan sesuatu kajian, okay, sebab paper tu perlu berdasarkan kepada kajiannya. So selalunya ini cuma saya ingin berkongsi lah ya pengalaman saya. Okay, saya selalu mula dengan paper-paper systematic review. Okay, mengapa saya mula dengan paper-paper berbentuk sedemikian? Kerana pertama, paper-paper ni selalunya dihasilkan oleh scholar. Dalam bidang saya, Profesor Philip Hellinger memang top scholar. Jadi saya selalu mengikut perkembangan beliau dalam bidang penerbitan. Okay? So contohnya ini paper dihasilkan oleh Otters pada tahun 2019. Dan paper ini amat informatif. Ha, lihatlah kepada tajuknya. Bibliometric analysis mula daripada zaman 60-an sehingga 2018. Jadi saya tahu selok-belok apa yang tengah berlaku sekarang di dalam bidang saya. So, mula dengan paper-paper seperti ini. Ya. Okay. Dan ini pun satu juga. Okay. Kalaulah kepada sesiapa yang berminat ingin mendalami penyelidikan dalam bidang instructional leadership, ya, ya, kepimpinan. Jadi, ini juga merupakan satu paper yang sangat baik untuk kita rujuk. Ya. Mula daripada zaman 40-an. Sehingga 2018. Dan paper ni ditulis oleh guru dalam bidang ini, ya, iaitu Prof. Hellinger, Profesor Kumus, Profesor Beribas, okay. So ini paper yang sangat baik kepada kita. Okay. Dan kemudian satu lagi paper mengenai model kepimpinan pula. Ya, ini dari tahun 80-an hingga 2014. Okay. Dan satu lagi ialah satu top scholar dalam bidang saya juga Profesor Tony Bush. Ya. Beliau juga selalu menulis artikel-artikel yang baik seperti ini. Dan saya rasa artikel ini sangat baik ya, sebab dia pertikaikan bahawa kepimpinan itu dipengaruhi oleh konteks. Okay? Maksudnya kepimpinan itu kalau di luar bandar, di bandar, sekolah besar, sekolah yang
sekolah kurang murid, sudah tentu kepimpinan itu akan, ciri-ciri kepimpinan pengetua itu akan berbeza. Dan inilah satu justification yang sangat power pada saya kalau kita kata bahawa ini argument yang diutarakan oleh seorang top scholar dalam bidang kepimpinan. So, mula dengan paper-paper seperti ini untuk mengetahui apakah argument, apakah rasional, apakah justifikasi mengapa kita perlu membuat satu penyelidikan dalam konteks Malaysia. Okay? Okay. Jadi, salah satu daripada tips yang saya boleh berkongsi dengan rakan-rakan ialah untuk mengetahui perkembangan yang terkini, okay, dalam bidang anda, perkembangan ilmu yang terkini dalam bidang anda ialah anda perlu mengetahui pasti apakah jurnal-jurnal yang memang memainkan peranan yang penting, jurnal yang berimpak tinggi, jurnal antarabangsa yang anda selalu baca artikel dia. Salah satu cara daripadanya ialah pergi kepada website jurnal tersebut dan klik ataupun sign up alert untuk alert daripada jurnal ini. Ini disebabkan bahawa selepas sign up, okay, kalau mereka terbit isu baru ataupun special issue, artikel-artikel tu akan di notif, macam dia akan memberitahu anda melalui Gmail anda ataupun email anda. Okay. So dia amat memudahkan, ya. Bila you wake up in the morning, then you see, oh, this is a list of new journals published by this, there is a list of new articles published by this journal. Okay. Dia sangat macam menyenangkan anda berbanding kepada you pergi klik masuk ke website. Itu agak kadang-kadang kita boleh lupa ataupun dia agak mengambil masa. Mengapa tidak kita sign up alert dan mereka akan hantar paper-paper yang baru kepada sesiapa yang sign up. So itu amat menjimat masa. Ya. Okay. Okay. Dan satu lagi, selain daripada cara yang saya berkongsi tadi, satu cara lagi ialah apabila kita baca artikel yang ditulis oleh scholar, ataupun siapa-siapa paper-paper yang selalu diterbitkan di jurnal berimpak tinggi, okay, dan dia amat berkaitan dengan bidang kajian anda, kalau boleh email dan berkomunikasi dengan mereka, ya, supaya anda tahu bahawa adakah apa yang anda buat sekarang, okay, kajian anda itu relevan dengan kehendak dunia secara global. Okay. Kadang-kadang ya minat is one thing lah, ya. Okay. Kadang-kadang saya boleh cakap saya minat buat bidang scope ini. Tapi adakah ini diperlukan oleh scholar-scholar ataupun diperlukan dalam akademia dalam bidang anda? Itu pun satu reality yang kita harus teliti sebelum kita kick off the study. Okay. Itu pun sangat penting, ya. Okay. Selepas ini saya akan berkongsi sedikit pengetahuan, okay, ciri-ciri artikel berbentuk kuantitatif daripada perspektif penilai, ya. Bagaimana penilai itu melihat ataupun mengenal pasti bahawa manuskrip itu adalah baik, okay, manuskrip berbentuk kuantitatif ini adalah baik, ya. Okay. So, okay. Terutama sebab editor ni orang yang sibuk, ya, sangat sibuk, ya. So bila rakan-rakan hantar paper ni kepada jurnal, so editor tu dia akan kerangsu, ya. Dia tak akan baca word by word, ya. Dia akan tengok paper itu, okay, berdasarkan beberapa kriteria yang utama, ya. Yang pertama sekali ialah apakah persoalan kajian yang ingin diselesaikan oleh penulis ataupun kajian inilah, okay. Adakah dia relevan? Adakah menarik? So ini adalah soalan yang sangat-sangat penting, ya. Kalau kita hanya buat semula ataupun replicate apa yang orang telah buat, so adakah itu masih lagi relevan? Adakah itu masih menarik perhatian? Itu satu, ya. So yang keduanya ialah
keaslian topik itu. Okay, keaslian topik itu. Adakah kajian ini menampakkan keasliannya? Okay, yang sesuatu yang berbeza daripada apa yang orang telah buat. Ya? Adakah kajian anda memberikan value, value added to the subject area compared with other published papers? Adakah paper anda ni memberikan value tambahan? Value tambahan. Okay. Is the paper well written? Adakah dia ditulis secara saintifik? Ya, ingat ya, tulis paper ni, manuscript academic ni, dia bukan macam essay writing. Ya. Dia bukan menulis karangan bahasa. No. Bukan ya, dia sangat berbeza. Ini adalah scientific writing. Ya. Is the text clear and easy to read? Adakah apa yang ditulis tu jelas dan mudah dibaca? Okay, so di sini saya ingin juga menasihatkan bahawa manuskrip sebelum hantar kepada jurnal perlu proofreading. Perlu proofreading. Ini sangat penting. Ya. Kadang-kadang kajian anda tu sangat baik, tapi kerana bahasa itu ya menjadi satu alasan editor ataupun reviewer reject paper kita. Okay, so telah menjadi satu kebiasaan kepada saya, bila saya sudah menyiapkan satu manuskrip, sebelum hantar ke editor, saya memang hantar ke proofread. Okay, no matter how. Ini disebabkan bahawa kebanyakan editor tu, kalau di jurnal yang berimpak tinggi, kebanyakannya dari UK dan US. Okay, so bahasa tu memang satu yang amat penting untuk dikenal pasti ya, sebelum kita hantar manuskrip tu ke jurnal. Okay. Kemudian, are the conclusion consistent with the evidence and arguments presented? Adakah kesimpulan yang kita buat tu okay, memang selaras dengan argument kita sebelum ini di bahagian pengenalan? Adakah apa yang kita bincangkan, perbincangan tapatan itu betul-betul selaras dengan soalan yang kita ingin mengkaji? Ini sangat penting. Sebab apa yang saya perhatikan bahawa sebab saya pun juga diberikan peluang untuk menjadi reviewer kepada beberapa international journal atau index SSCI ataupun Scopus. Saya dapati bahawa, ini cuma satu perkongsian ya, saya dapati bahawa kebanyakan authors ni bila dia sampai ke section discussion, perbincangan, dia sudah over, terlebih cakap, ya, terlebih tulis. Okay, kadang-kadang research dia tak sampai pun ke peringkat itu ya. Ya, dia memberikan sumbangan, tapi dia taklah sampai ke peringkat itu, tapi authors pula overclaim. Tidak ya. So kalau cuba elakkan masalah seperti ini ya. Okay, kalaulah author ni dia tak setuju, okay, dia tak setuju dengan apa dalam dia pendapatan dia tu, tidak setuju ataupun tidak align dengan apa yang orang telah buat sebelum ini, okay, so dia kena justify lah ya, mengapa kajian dia berbeza dengan apa yang dilakukan oleh penyelidikan yang sebelum ini ya. Okay, kalau kertas itu, manuskrip itu mengandungi tables atau gambar raja dan sebagainya, adakah ia adalah sesuatu yang perlu ditambahkan dalam manuskrip itu? Ya, sebab kadang-kadang authors ini dia menulis terlebih lah ya, sebab jadual itu dia pun memberikan maklumat yang sangat informatif ya, tapi dia ulang lagi sekali dalam teks, penulisan teks ya, jadi rasanya dia tabel lah ya, tidak perlu. Okay. Kemudian, lagi satu ya, ini ialah satu kesalahan yang sering berlaku, yang berlaku dalam manuskrip apabila menilai sesuatu manuskrip, okay, yang selalu memberikan satu keputusan yang memang agak upset dalam kalangan authors lah, iaitu reject, ya, kita tolak, ya. Yang iaitu satu, drawing a conclusion that is contradicted by the author's own statistical or qualitative evidence. Tapatan macam ni, tapi perbincangan lain. Okay. Tapatan ialah A, tapi perbincangan B. Ataupun
yang kurang berkaitan dengan A. Okay. Ini satu. Selalunya ya, satu ya. Okay. Jadi untuk overcome masalah seperti ini, authors perlu ada pengetahuan yang sangat baik dalam statistical analysis. Tak kisahlah ya, kuanti ataupun kuali. Ya, supaya tapatan tu dia faham betul-betul, dia boleh interpret tapatan itu dengan betul, dengan itu discussion tu boleh align ataupun selaras dengan tapatan ya. Okay. Dan satu lagi ialah the use of discredited method, iaitu gunakan method yang kurang sesuai ya, kurang sesuai ya. Okay. Kemudian ialah ignoring a process that is known to have a strong influence on the area under study ya. Contohnya, saya ingin memberikan satu contoh ya. Data diambil daripada dua unit yang berbeza. Data diambil daripada guru, data diambil daripada murid ya. Dan guru dan murid ini adalah dua set sampel yang berbeza. Bila kita gabung, dia boleh menimbulkan banyak isu analisis. Okay, sebab ini berbeza ya. Kalau kita lihat dari segi statistik, kita katakan ini sebagai satu nested data. Nested data ya. Nested data di mana murid-murid itu adalah di murid-murid itu di unit yang bawah dan guru itu di unit yang di atas. Ya. Jadi sudah semestinya ordinary punya analysis tidak sesuai. Ya. Dia perlu pakai satu kaedah yang kita panggil sebagai hierarchical linear modeling. Ya, berbeza. Okay. Dan satu lagi ialah dimensionality ya, dimensionality. Paper banyak ditolak kerana authors ignore isu tentang dimensionality untuk sesuatu pemboleh ubah, sesuatu construct ataupun sesuatu variable ya. Contohnya kalau construct A ini terdiri daripada tiga dimensi. Okay. So selalunya apa yang authors buat ialah mereka akan cari mean, gabungkan tiga-tiga dimensi ini seolah-olah daripada tiga dimensi ini dapat satu dimensi yang besar ya. So telah hilang keunikannya dari segi dimensionality. Mungkin 20 tahun yang lepas okay, authors kalau membuat sedemikian, papernya masih boleh terbit. Ini untuk 20 tahun yang lepas ha. Ini kerana statistical advancement pada ketika itu agak kurang berbanding dengan sekarang ya. Sekarang ni kita ada banyak teknik yang baru, banyak metod yang baru. Ini bukan lagi satu alasan kepada authors untuk mengelakkan daripada menganalisiskan data tanpa menghiraukan dimensionality of a construct ya. Itu tak boleh. Semestinya kena ada analisis itu ya. Sebab ini quantitative paper. Sama ada anda suka ataupun tidak, quantitative paper mereka memang suka dengan paper-paper yang menunjukkan statistical analysis yang terkini. Dengan itu, rakan-rakan akan dapati bahawa sekarang ni kalau lihat paper-paper yang terbit di jurnal yang berimpak tinggi, jarang ada orang pakai SPSS. Jarang orang pakai multiple regression. Okay. Sudahlah ke peringkat-peringkat yang amat advance sudah pada ketika ini ya, di mana structural equation modeling telah dominan, yang saya boleh katalah sekarang ni sudah dominan publication, terutamanya paper berbentuk kuantitatif ya. Okay. Dan satu lagi ialah sampling. Okay. Ialah sampling procedure. Okay. Bagaimana kita memilih sampling ya? Saya ingin berkongsi sedikit pengalaman saya. Banyak authors ini, dia terus bahagian sampling ini dalam method. Dia terus pergi bahawa menurut Krejci and Morgan 1970, sebanyak 284 sampel akan dipilih. So, reviewer boleh timbulkan soalan, why 284 is the magic number? Kenapa? Okay, so dia apa yang reviewer nak ialah stages yang authors ambil untuk menentukan desired sample. Okay, katakan authors ini memilih stratified sampling procedure ataupun cluster sampling procedure. Kalau kita kata stratified, so tentu kita akan stratify
grup-grup tertentu, group of samples, kalau cluster sampling procedure. Cluster kalau di, saya ambil contoh di Malaysia, kita kata zon utara, zon tengah, zon selatan, okay, Malaysia Timur, Sabah dan Sarawak. Okay. Kemudian daripada setiap zon ini, apa state mana yang dipilih? Kalau di utara, state mana? Penang, Perlis, Kedah. Okay. Kalau di selatan, Johor. Okay. Kalau di tengah, di mana? Okay. So itu ialah apa yang reviewer inginkan daripada setiap state itu, bagaimana you pilih sekolah. Sekolah bandar ke, luar bandar ke? Berapa yang dipilih ke? Daripada setiap sekolah itu, berapa guru yang dipilih? Berapa murid yang dipilih? Itu ialah the so-called desired sample size. Apa sampel yang diperlukan? Bilangan sampel yang diperlukan. Jadi, selepas itu, distribute the questionnaire. Kalau distribute 500, dapat balik 440, it's okay, it's fine. You just report the response rate, kadar pulangan questionnaire itu. Just report on it. Okay? And then kemudian lagi satu isu ialah the precision of data analysis procedure. Okay. Katakan, okay, macam sekarang ni, bila saya review paper, ramai authors guna partial least square structural equation modeling. Sesuatu yang baru, terutamanya dalam bidang pendidikan, agak baru lah ya. Okay. Jadi, when this is something new, you should explain it clearly, kena terang dengan jelas, step by step. Bagaimana data analysis itu dibuat, diinterpret, apakah maksudnya? Perlu ditulis dengan jelas. Ya. Kemudian lagi ialah satu ialah instrumen. Okay, iaitu kalau kuantitatif selalunya, authors ni suka menggunakan method survey. Okay? Kalau kita pakai method survey, kita perlu ada questionnaire, soal selidik. Okay? Jadi, selalunya reviewer ni akan lihat mengapa authors memilih instrumen ini. Mengapa? Salah satu daripada sebabnya ialah content, iaitu operationalization of the pemboleh ubah yang anda gunakan itu, dia kena align dengan questionnaire. Maksudnya dia ada content validity lah. You are measuring what you supposed to measure lah. Ada construct validity. And then kalaulah literature kata ada banyak questionnaire apa yang orang telah buat dalam construct yang ingin anda menguji ini, tapi you pilih questionnaire A. Mengapa you memilih A, you tak pilih B, C, D dan E? Sudah tentu perlu support dengan reliability dan validity. Okay, mengapa? Okay. Dan kemudiannya dah kena faham apa yang dimaksudkan dengan adoption dengan adaptation. Adoption maksudnya you ambil semua bulat-bulat daripada original yang you tak ubah apa-apa. Pakai sahaja ya. Dan satu lagi ya, adaptation, you ubah dalam konteks Malaysia. Ya, so selalunya saya nampak kalau you nak adopt bulat-bulat 100% memang agak susah sikit lah ya. Selalunya kita memang ada buat adaptation. Ya. Translation procedure. Okay. Terjemah ke medium bahasa Melayu. Okay. So semua ni kena terang dengan jelas. Okay. Kalau nak terjemah dalam bahasa Melayu, apakah prosedur yang digunakan? Siapa yang involve, siapa yang validate, semua kena sangat jelas ya, okay? Okay. Dan satu lagi ialah insufficient data. Data itu insufficient. Saya boleh pertikaikan pertama unit of analysis. Okay, seperti mana yang saya bincangkan tadi, kalau data itu melibatkan guru, melibatkan murid, dia dua set yang berbeza. Kalau authors gabungkan, ini boleh timbulkan satu masalah besar. Okay. Walau bagaimanapun kita penilai perlu lihat juga objektif kajian dan juga persoalannya ya. Okay. Dan satu lagi ialah sample size. Okay, sample size. Ya. Kadang-kadang kita memang banyak panduan yang kita boleh pakai tentang sample size. Ya. Kadang-kadang kita hanya dapat memungut sebanyak 250 sample size dan
kita claim, kita claim selepas tu kita buat discussion dalam manuscript kita. Tapi satu yang harus authors ingat ialah sejauh mana perwakilan data itu. Ya, kalau kita iaitu dalam terms of representativeness of the data. Terpulang kepada population itu. Ya, katakan anda ingin mengkaji pengetahuan ataupun pengetahuan tentang STEM. Ya, dalam kalangan pengetahuan STEM dalam kalangan murid sekolah menengah di Malaysia. Okay, ini populasi yang sangat besar ni. Dan anda hanya data anda hanyalah 100 orang murid sekolah menengah. Boleh tak kita claim bahawa dapatan ini boleh digeneralisasikan kepada Malaysia, whole Malaysia, whole population of sekolah menengah, pelajar sekolah menengah di Malaysia. So sudah tentu tidak. Nah, so inilah yang kita katakan sebagai insufficient data. Okay. Unclear data tables. Apa yang di-present dalam tables ataupun gambar raja itu tidak jelas. Yeah. Okay. Contradictory data that either that dia tak, itulah saya kata data itu dia tak tally ya dengan kesimpulannya. Okay. Okay. Sebelum saya masuk ke section by section guidance, boleh tak Dr. Mat lihat sama ada tak soalan-soalan yang dikemukakan oleh peserta? Jadi rakan-rakan, ada tak apa-apa soalan yang dikemukakan? Baik, terima kasih doktor atas perkongsian kita kira sebagai pusing yang pertama. Kalau kita lihat, saya mohon maaflah kepada penonton-penonton di channel YouTube, kita kena ada sedikit masalah tentang komen. Kita tak dapat nak lihat komen-komen yang dikemukakan oleh penonton. Jadi pada saya lah, saya mungkin ada sedikit pertanyaan kepada Dr. Tian. Dalam kita membincangkan penyataan masalah, selalu kita ada kebanyakan pekaji ni dia selalu menyebut bahawa tiga benda ni tidak boleh dipisahkan, iaitu isu, problem dan propose. Boleh tak doktor kupas sedikit tentang tiga penyataan ni? Okay, so pada saya ini cuma choice of words, okay? Choice of words, iaitu kita menggunakan perkataan seperti issue, problem, okay, propose, okay. So saya rasa issue dan problem ni perkara yang sama, cuma kita gunakan terms yang berbeza, ya. Yeah. Iaitu apakah problem yang wujud dalam dalam bidang kajian anda, okay, yang terkini dan perlu diselesaikan, ya, yeah, dan diutarakan oleh scholar. Daripada issue dan problem ini kita propose the solution, okay. So saya rasa saya harap saya menjawab soalan Dr. Mat lah, ya. Yeah. Okey, baik. Terima kasih. Satu lagi saya kira mungkin dari segi keesahan atau dan kepercayaan, sering kita dengar dalam pendidikan kuantitatif ni dia lebih memfokuskan kepada keesahan dalaman, keesahan luaran dan keesahan kandungan. Itu bagaimana doktor kalau isu-isu itu? Ya, betul ya. Okey. So Dr. Mat kata ada tiga jenis keesahan ini, iaitu keesahan konten, iaitu content validity, okey. Keesahan dalaman, internal validity dan juga external validity. Okey, ya, betul ya. Ini tiga perkara yang sangat penting dalam quantitative study. Apabila kita sudah masuk ke bahagian method, instrumen itu ya, instrumen dan seterusnya data analysis. Ya. Saya ingin mengambil satu contoh content validity ya. Bila authors itu dia memilih questionnaire, okay? So salah satu daripadanya yang perlu dilakukan ialah content validity, iaitu questionnaire itu perlu disemak, dibaca oleh pakar, oleh scholar, okay? Scholar itu selain daripada membetulkan mungkin dari segi grammar, dari segi bahasa, dari segi interpretasi, mungkin perlu dibaiki, dia juga perlu kena pasti bahawa
maksud item itu adalah selaras dengan konsep yang authors utarakan dalam bahagian literature, dalam bahagian konsepsi, iaitu sangat penting yang kita masukkan sebagai content validity. Kemudian keesahan dalaman, ya, keesahan dalaman iaitu lebih kepada convergent validity, discriminant validity, iaitu konstruk yang anda mengkaji itu dia tidak bertembung antara satu sama lain. Okey, bila dia kita ada contoh, ya, saya ambil satu contoh. Kalau kita ada tiga variables dalam satu model yang kita ingin mengkaji, ya, so tentu variable A, B, C itu dia mempunyai konsep yang distinct, yang berbeza antara satu sama lain. Dan ini boleh dibuat, boleh dikenal pasti dengan menggunakan discriminant validity. Dan kemudian lagi satu ialah convergent validity. Itu item-item yang mengukur sesuatu pemboleh ubah itu, dia perlu mengukur pemboleh ubah yang sama. Dia tak boleh item, katakan pemboleh ubah A ni ada lima item. Lima-lima item ni perlu mengukur pemboleh ubah A. Dia tak boleh tiga item pertama mengukur pemboleh ubah A dan empat lima item yang kemudian tu mengukur pemboleh ubah B. So itu perlu kena pasti. Dan kemudian lagi satu ialah external validity, ya, iaitu criterion validity ialah adakah konstruk itu juga memberi impak, konstruk yang dikaji dalam research anda ini juga memberi impak kepada B seperti mana yang diutarakan, dipincangkan dalam kajian yang lepas, literature yang lepas, ya. Yeah. So itulah beberapa isu saya rasa yang perlu diselesaikan. Ya. Okay. Okay, terima kasih penjelasan yang sangat mantap pada saya lah, dan mungkin penonton-penonton juga bersetuju dengan pandangan saya, doktor. Ya. Jadi saya serahkan kembali, doktor, kita sambung ke sesi yang seterusnya. Ha? Kita tak sabar-sabar nak menunggu penerangan seterusnya daripada doktor ni. Silakan. Oh, ya, terima kasih. Yes. Okay. So, selalunya paper kita ni mula dengan introduction, pengenalan. So, pengenalan yang baik ini terdiri daripada beberapa ciri-ciri lah, ya. Yang pertama sekali ialah sets out the arguments, ya. So, argument tu kena ada. Ya, argument kena ada. Dan authors saya nampak selalu mereka lebih cenderung untuk highlight, ya, kepentingan penyelidikan yang mereka laksanakan. Kepentingan is very important, is important, is important, but yeah, important is important, but then what is the problem here? What is the argument here? Apakah pertikaian itu? Okay, selepas ni saya akan memberi satu example, ya. Yeah? Okay, kemudian dalam introduction ini kena synthesize research yang berkenaan dengan topik anda. Okay, synthesize, bukan tulis semula, bukan buat summary, ya, bukan, dia synthesizer, sebab introduction ini to the maximum is just only one page, everything, ya, one page only, ya, satu muka surat, ya. Okay, jadi you kena synthesizer. So kalau kita tengok perkataan synthesize ini, dia berada di tingkat atas ni, taxonomy plum, ya. So dia bukan hanya sekadar summarize sahaja, ya. Kemudian highlight gaps in current understanding. Okay, kena utamakan, titik beratkan apakah gaps itu, apakah kekurangan yang ada dalam literature, ya, yeah? And then highlight juga, establish the originality of the research, apakah keaslian penyelidikan anda, ya, yeah? Okay, and then satu lagi ialah give a clear idea of the target readership. Nah, ini pun satu yang sangat penting, ya, yeah? Bila kita hantar ke sesuatu jurnal yang berimpak tinggi, kita perlu baca information yang ada dalam author jurnal berkenaan, ya. Apa yang mereka target? Siapa yang akan baca artikel anda? Kalaulah targeted readers itu school teachers. So, cara kita tulis itu kena ikut kena sesuai dengan guru, ya. Guru dia lebih inginkan sesuatu yang praktikal kepada mereka. Kalau paper anda tu lebih kepada practitioner is fine, ya? Tapi kalau paper anda tu sangat sophisticated dari segi statistical analysis, do you think is relevant to the teachers? Sudah tentu tidak. Dia lebih kepada researchers. Okay, so ini kena pasti dulu, ya. Siapakah targeted
readers, ya. Okay. Okay, ini satu contoh. Saya menulis paper ni tahun lepas dan berjaya terbit di Taylor & Francis Lowlett. Okay, iaitu saya ingin mengukur satu konstruk yang bernama quality of school life. Quality kehidupan di sekolah. Saya menggunakan partially square SEM approach, pendekatan yang agak baru dalam pendidikan. Okay. So, di sini saya ingin berkongsi sedikit cara bagaimana saya menulis introduction. Mula-mula, saya perlu menekankan bahawa quality of school life is a small aspect of positive education. Sebab saya juga, selain daripada kepimpinan dan pengurusan pendidikan, saya juga minat teloka positive education, ya, okay. Di mana positive education itu is known as education for both traditional skills and for happiness. Okay, saya perlu terangkan, ya. Okay, ini ialah satu pembukaan, ya, pembukaan kepada paper ini. So, kemudian in relation to this concern, quality of school life is a psychological strength that would be a paramount focus on promoting positive education generally. Okay, so saya daripada big scope positive education, saya bawa ke quality of school life. Dan saya juga terangkan apa itu maksud quality of school life. Disebabkan bahawa jurnal ini adalah lebih kepada method. Okay, lebih kepada method. Jadi saya expect, saya jangkakan bahawa reviewer saya mungkin kurang tahu ataupun tidak banyak didedahkan kepada konsep-konsep psikologi, ya, positive psychology, ya. So maksud tu perlu diberikan, okay, tapi bukannya maksud yang sangat-sangat mendalam, tidak perlu, satu dua ayat sudah cukup, okay. Kemudian saya pun ceritalah sedikit tentang perkembangan yang ada dalam QSL, quality of school life, okay, historical background. Tapi agak susah sebab kita kena synthesize. As I say just now, here, synthesize. Kita perlu ada, kita perlu synthesize reason research. Ya. Okay. So, balik kepada ini. So, saya pun terangkanlah bahawa ini QSL ni mula diperkenalkan oleh authors yang bernama Amstead and McPartland, okay, di mana. Okay. So, perkembangannya macam mana. Dia adalah satu construct multidimensionality, ya, yang terdiri daripada beberapa dimension di sini. Okay. Seterusnya, siapa yang expand research ini, okay, ini lebih kepada historical background. Ya. Okay. Kemudian, saya pun bawa masuk bahawa QSL ini dengan sifat multidimensionality ini telah di telah ditambah baik, dan siapa yang menggunakan konstruk ini, okay, kajian mana yang menggunakan konstruk ini untuk apa, okay. Di sini pun saya highlight tentang Finnish, apa ni, penyelidik daripada Finland, telah banyak menggunakan QSL, kajian mereka di Australia, di Scottish, semua-semua ni. Okay, so ini ialah sedikit latar belakang tentang QSL. Okay, seterusnya, inilah time saya argue. Okay, time saya argue. Mengapa saya perlu tulis artikel ini? Ya, iaitu saya kata, kalau kita lihat daripada perspektif pengukuran, bahawa QSL adalah jelas ialah satu higher order construct. Okay, higher order maksudnya dia terdiri daripada beberapa dimensi, ya, okay, dan setiap dimensi itu diukur oleh item, okay. Jadi kalau kita lihat QSL ni satu second order construct, okay, mengapa dia diframekan sebagai satu second order construct? Kerana sebab-sebab tertentu, sebab-sebab seperti ini, okay. Walau bagaimanapun, okay, kita perlu, okay, in fact, assessing an appropriate measurement model specification,
is essential to draw reliable and valid empirical findings. Okay, jadi saya pun katakan bahawa jadi penilaian dari segi pengukurannya adalah sangat penting supaya kita boleh memberikan dapatan yang rigor, yang reliable, dan kita juga boleh elakkan daripada type 1, type 2 error. Okay, quantitative researcher should know about this. Type 1 error, type 2 error. Okay, kalaulah kita tak titik beratkan, kalau kita miss specification, miss specify measurement model, dia boleh memberikan satu dapatan yang salah, yang tidak tepat. Dan ini telah pun argue oleh top scholar dalam bidang penilaian dan pengukuran model. Ini sebab saya cite mereka ni. Okay. So, however, ini turning point. Pada saya, however ni adalah satu perkataan yang sangat powerful kerana dia sudah mula dengan apa yang kita ingin pertikaikan, apa yang kita ingin argue. Saya kata bahawa penilaian second order construct QSL ini kurang diterokai dalam stream dalam mainstream education ataupun positive psychology berbanding dengan bidang-bidang lain seperti information system, marketing dan sebagainya, ya, bidang yang lain. Dia kurang diterokai, ya, sebab kalau kita silap dia akan memberikan satu dapatan yang salah. Ya. Dan satu lagi ialah dia kurang diterokai, ya, berbanding dengan bidang yang lain. Ya. Inilah yang saya pertikaikan. Ya. Dan pertikaian itu harus disokong oleh rujukan yang juga terbit di jurnal yang berimpak tinggi. Ya. Okay, so dengan itu, to address the research gap, saya pun ingin specify dan assess the measurement model yang diutarakan oleh Aini, Reed and Mears 1986. Dan saya juga perlu justify mengapa saya pilih version ini. QSL ni sudah banyak melalui perkembangan, okay, dan banyak ditambah baik. Mengapa saya pilih version ini pula? Saya kena justify because it's one of the most commonly used QSL scale in the primary school context. Ya, yang sering dipakai, yang orang memang ramai orang suka menggunakan questionnaire ini, scale ini yang dicadangkan oleh Aini et al. 1986. Dengan itu saya menggunakan version ini. So everything kena justify. Kemudian saya kata this study is significant. Dia memang memberikan evaluated disebabkan sekian. Okay. So you nampak tak? Everything ini you cakap, you utarakan support by what? Justification, rationalize it. It's very important kalau you nak memberikan satu introduction yang sangat kuku supaya tidak memberi ruang kepada reviewer comment about it. Okay, dan dia setuju dan dia nampak keaslian artikel anda. Ya. Okay. Okay. Seterusnya ialah literature review. Ya. Literature review. Okay. So, saya ingin kongsi dengan satu artikel, ya. Ini pun saya publish last year, Educational Studies, ini di SSCI Index, Taylor and Francis Launet. Okay. So, saya lihat distributed leadership, bagaimana distributed leadership ini mempengaruhi teacher effective commitment to change. Bagaimana cikgu tu dia commit nak berubah, ya, to change. Okay. Di Malaysian primary school, okay. Dan saya juga lihat dari segi gender dan teaching experience. Bagaimana dua-dua konteks ini, contextual factors ini mempengaruhi dapatan saya. Hubungan antara distributed leadership dan juga teacher effective commitment to change. Ya. Okay. So, dalam literature review, saya selalu nampak lah, ya, saya pun pelajar juga daripada komen daripada reviewers, contoh-contoh yang saya baca daripada jurnal yang berimpak tinggi. Ya. Di mana dalam literature review ni ada yang dia tak gunakan perkataan literature review, dia gunakan theoretical perspective and hypothesis development. Ya. Kalau kita masih ingat, ya, memang satu kebiasaan lah, kalau kita menulis thesis, tak kisahlah sama ada master atau PhD, ya, selalunya saya tak pasti di universiti lain, di universiti yang tertentu yang saya pernah baca thesisnya, kebanyakannya hypothesis tu di bab satu. Ya, iaitu selepas
research objective, research questions, then followed by the hypothesis, ya. Tapi kalau di jurnal, dia punya format dia tu agak berbeza sikit, ya. Di mana mereka inginkan hipotesis tu membina melalui literature. Melalui literature, ya. Bukannya terus kita letak selepas research objective ataupun research questions, ya. Jadi, sebelum hipotesis development tu, teori is very important. Teori. Okay, katakan sekarang ni saya mengkaji, ya, saya paper ni dia mengkaji hubungan antara distributed leadership dengan teacher effective commitment to change hubungan. Jadi apakah teori yang underpin relationship ini? Sebab ini ialah quantitative paper. Quantitative paper dia perlu ada teori underpin. So apakah teori yang mengatakan ada hubungan ni perlu support dengan teori? Ini yang penting, okay? Kemudian, apakah maksud commitment to change? Okay, maksud ini ialah konsepnya, operation definition dia. Apa itu? Perlu faham, ya, dia perlu ada, ya. Okay, that's why as you can see here, saya kata commitment to change is described as blah blah blah, and then sangat jelas, ya, penjelasan di sini, ya. Okay. Kemudian dengan adanya teori, dengan yang ada hipotesis, barulah kita letak research model. Okay, so selalunya kalau kita buat thesis, kita letak conceptual framework. Eh? Tapi di artikel ni dia kadang-kadang juga pakai perkataan research model. Okay, so nak saya actually saya ingin berkongsi sedikit bahawa paper ni dia keasliannya ialah apa yang orang telah buat. Researcher lepas ni, dia melihat distributed leadership ini satu konsep yang besar, satu variable sahaja, di mana dia merangkumi keempat-empat dimensi ini dan sudah hidden, sudah jadi apa ni, keempat-empat ni membentuk distributed leadership. Jadi perbincangan tu kita terhad kepada distributed leadership dengan commitment to change, ya. Tapi saya argue bahawa kalaulah kita hanya lihat latent variable yang besar saja, kita banyak menghilang maklumat. Kita tak nampak macam mana leadership support itu mempengaruhi commitment to change. Leadership supervision, okay, dan participative decision making tu mempengaruhi commitment to change. Ini ialah keaslian paper. Sebenarnya pertikaian itu taklah rumit sangat, tapi dia membawa makna sebab dia lebih spesifik, lebih informatif. Tak setakat itu saja, sebab ini ISI paper. Dia lebih daripada itu, instead of just looking for direct relationship, ya, di mana saya pun masukkan dua contextual factors ini. Teaching experience, junior teacher, senior teacher, okay, gender, guru perempuan, guru lelaki. Siapakah yang lebih kuat dari segi hubungan antara keempat-empat IVs ini dengan DVE ini? Okay, dan ini satu paper published this year juga, tahun 2020. Ini saya tulis bersama dengan master student saya. Okay, so ini pun sama research model di mana hypothesis ini dibentuk berdasarkan kepada teori, berdasarkan kepada literature review. Yeah? Okay, nah ini lagi satu research model. Yeah? Tiga mediators, tiga pengantara, dua IV dan satu DV. Okay, sebab ini ISI papers, so kita tak boleh buat satu IV, satu DV. Itu memang too simple lah, ya. It's too simple, ya. Okay. Dan dengan itulah saya come up my hypothesis. Okay. Dan kena hati-hati juga, ya. So di sini yang keyword dia ini ialah positively related. Okay, positively related. So, mungkin rakan-rakan akan kata bahawa kalau saya tak tulis positively related, is it okay? Saya hanya cakap leadership support is related to commitment to change. Is it okay? Kenapa nak letak positively? So, all this is well justified by the literature review. Literature review yang beritahu anda adakah ia positif ataupun negatif. Okay, sebab saya punya melalui bacaan saya, kebanyakan literature kata bahawa distributed leadership mempunyai pengaruh yang positif terhadap commitment to change. Dengan itu,
saya buat assumption, saya buat hypothesis. This is the meaning of hypothesis. Hypo, jangka, thesis anda, hypothesis. So, saya pun buat jangkaan bahawa empat dimensi daripada distributed leadership ini positively related to commitment to change. So, perhaps you will ask me one question again. Bagaimana kalau literature ni dia ada positif, dia ada negatif? So, dia tak consensus, dia tak consistent. So, macam mana kalau dalam keadaan ini? So, nasihat saya, ignore perkataan positively. Just mention is related to. Sebab you tak sure. Okay, you tak sure and then ada yang positif, ada yang negatif. Ada yang kata tak signifikan pula. So, in that case, untuk lebih selamat, letak saja is related to commitment to change. Yeah? Okay, tengok inilah yang saya buat. Yeah? Saya letak positively related kerana literature mengatakan bahawa pengaruh ini adalah lebih kuat dalam kalangan guru perempuan berbanding dengan guru lelaki berdasarkan kepada literature. Yeah? So, okay. Seterusnya kita masuk ke method. Okay. Untuk orang kuantitatif, saya yakin, saya percaya bahawa methods adalah satu bahagian yang paling mudah kepada kuantitatif researcher. Yeah? Sebab bahagian ini boleh replicate, okay, you boleh belajar, yeah? Ataupun you boleh tengok step yang diutarakan oleh authors dalam paper-paper yang lepas. Okay? Dan semestinya robust. Robust dalam bahasa Melayu ialah sahih. Yeah? Dia mesti teliti, sangat sahih, sangat rigor, okay, and follow the best practices, okay. So di sini mungkin saya izinkan saya ubah sedikit perkataan ni best practices. Selain daripada best, dia juga perlu advance. Kalau nak masuk ke ISI journal, ya, yeah, as I say, ya, yeah, sekarang dunia telah berubah, and then permintaan tu semakin tinggi. Kalau saya nampak ada yang kata, okay, saya pakai SEM, Structural Equation Modeling. Sekarang orang ada yang sudah advance kepada multi-level SEM. Ya? Tapi itu lihat kepada unit of analysis anda lah. Ya? Okay. Okay, so di sini saya ingin berkongsi satu artikel saya terbit last year. Okay. So kalau rakan-rakan masih ingat lagi slide biotata saya, saya juga merupakan associate fellow di IBBTN USM. Okay, dengan itu saya juga ada buat sedikit research mengenai higher education. Okay, saya telah menulis paper ni bersama rakan saya di IBBTN. Okay, iaitu saya mengkaji tentang course experience dan satisfaction of undergrad students at a Malaysian research university. Ya, saya nak nampak pengalaman mengikuti sesuatu kursus dengan kepuasan dalam kalangan undergrad students dalam satu RU university. Okay? Okay. Jadi inilah cara saya menulis method. Okay? So pertama sekali ialah this study use the cross-sectional quantitative survey method. Okay? Inilah method dia. Okay? Kita tak boleh kata bahawa this study use quantitative survey method. Perhaps kita boleh tambah lagi perkataan cross-section. Walaupun satu ayat yang hanya terdiri daripada berapa perkataan? 8. Okay, 8 perkataan, tapi dia sangat informatif. First, dia beritahu kita ini quantitative study. Dia gunakan survey method. Kemudian dia cross-sectional. Apakah maksudnya cross-sectional? Iaitu kita hanya mengambil data sekali sahaja. Okay, sekali sahaja. Ini bukan longitudinal study. Longitudinal mengambil data lebih daripada one time. Okay, jadi saya gunakan convenient sampling procedure. Convenient, ya, mengikut keselesaan saya, ya, mengikut keselesaan penyelidik. Ya. So, the sample consisted of year 1 to year 4 student. Ya, year 1 ke year 4 and then who study in 4 social sciences and science degree program. Ya. So, mengapa nak milih 4? Kenapa tak memilih 5? As I mentioned, convenience, mengikut kesesuaian. That's why saya ada justify di sini, ya. Okay. Jadi apakah so siapa yang terlibat ni? Kepada mereka yang belajar di special education, accounting and so on, ya. And then saya pilih sebab mengikut
convenient saya. So setiap ini, sejak program ini, saya pilih 50 student. Saya pilih 50 student. So this make up a desired number of 400 student sample. Dengan itu, saya perlu ada 400 student sample. Nah, inilah yang saya cakap sebelumnya, slide yang lepas ni saya pernah cakap. You have to very detail, you cannot very jelas. Bagaimana kita come up sample size itu. Bukannya terus pakai Critchie and Morgan 1970, 284, 264. Bukan cara dia. Bukan cara dia. Yang ini kena sangat jelas. Tak kisahlah you put purposive ke, you put stratify ke, cluster ke. This part has to be very clear. Yeah? Okay. Next. Kemudian saya terangkan dari segi demographic background. Ya, yeah, some depends. Ada yang tunjukkan table, ada yang tak perlu. Sebab teks itu dengan table memberikan maksud yang sama. Kadang-kadang table tu give more information compared to text. Ya. Jadi cara penulisan itu pun kena hati-hati juga. Kita bukannya narratively tulis apa lelaki ada 50, perempuan ada 60. No. You see, cara tulis di sini ialah kita highlight the majority. Highlight the majority. Yeah. More than three quarters were Malays and the remaining is Chinese, Indians and siapa-siapa. The number of female students is 167 compared with male students 148 and so on. Okay. Kemudian mungkin 148 ini, oh, adakah yang cukup? Contohnya saya telah cakap representativeness of data sebelum ini. Jadi saya pertikaikan di sini support with one strong statement ya. Yeah. The number sebab saya hanya ada pelajar perempuan 167, pelajar lelaki 148. So adakah yang cukup memadai? So I use this strong statement. Sebab saya pakai PRSSEM. Dengan itu mengikut petua yang dikemukakan jadi cadangkan ialah 100 orang sudah cukup. So selamatlah kalau macam ni. Kemudian tak setakat itu lagi saya pakai lagi another argument to support pakai satu pengiraan software. Okay, kata dia dari segi power dia cukup. You see. Huh? So this is how we present our demographic background. Okay. Seterusnya instrumen. Okay. Instrumennya di sini sebab sebelum ni back to year 2016 ni saya dengan satu rakan juga tulis satu paper mengenai CEQ, cost experience. So saya cite balik paper saya. Okay. Saya cite balik paper saya because this is in Malay version sebab saya tak mau lagi terjemah daripada yang original ke bahasa Melayu. So saya pakai terus. Dan saya juga terangkan bahawa Tian and Ong ni pun dia ambil daripada original source Grace 2012. Okay. Dan saya akan terangkan di sini. Okay. Kemudian setiap dimensi atau CEQ tu berapa item. Okay. Kemudian dari segi kepuasan itu, satisfaction ini, okay, saya pun argue bahawa kalau saya adopt daripada Grace, dia hanya ada satu item. Okay. Saya kata a single item is considered insufficient to measure support oleh authors yang tertentu. Dengan itu saya gunakan, saya gabungkan empat item tambahan daripada author yang seorang lagi. So nampak tak? It should be very very clear. Okay, bagaimana setiap langkah yang anda buat ini. Ya? Okay. Seterusnya, data collection. Ya. Dan data collection ni perlu di sangat dititik beratkan terutamanya kalau kepada sesiapa yang buat penyelidikan dalam yang melibatkan human yang agak special, contohnya human yang menghadapi learning disabilities, pendidikan khas, dia sangat-sangat pentingkan bahagian data collection procedure and make sure ada human ethical consent ya, setelah dapat approval. Dan ada journal yang minta code number dia. Sekarang sudah ada minta code number dia. Kalau tak ada code number, nak satu pun susah. Ya, Dr. Mat saya. Saya menjelaskan, Dr. Tian. Pertama, saya nak ingatkan masa kita ada lebih kurang lagi 20 minit. Cuma saya tertarik dengan satu soalan daripada penonton kita. Dia bertanya, benarkah pendapat mengatakan sekurang-kurangnya data tu mesti 30 orang untuk kajian rintis dan sekurang-kurangnya 100 orang untuk kajian sebenar. Silakan, Doktor. Okey. Terima kasih kepada soalan yang diutarakan. Memang satu soalan yang sangat hot yang saya sering ditanya oleh peserta.
Okay. For me, 30 dan 150 ke apa, that is not a magic number. That is not a magic number. Dia kena perlu lihat kepada konteks kajian anda. Okay. Contohnya kalau you buat satu research di dalam bidang business, okay, nak mengkaji manager di bank perniagaan, contohnya, okay. So kita tahu bahawa populasinya memang tak banyak. The whole Malaysia memang tak banyak. Okay. Dan mungkin whole populasi only 150 in whole Malaysia, ya, 150 ataupun 300 to the maximum. Jadi di sini pada saya, even 50, 100 pun dianggap sangat sufficient. Okay? Tapi kalau di sekolah, contohnya, konteks anda adalah di sekolah. Okay? You ingin mengambil sampel guru. Then pilot study itu hanya 30 orang. Okay? Then again, kalau itu terpulang juga kepada tujuan pilot study anda. Kalau tujuan anda untuk buat pilot itu hanyalah setakat nak lihat kesesuaian item, adakah orang faham ayat itu, adakah dia memberikan maksud yang bermakna, adakah maksud dia ni daily dengan konsep anda. So it's fine, tak ada masalah. Okay, kalau hanya setakat nak lihat dari segi typo, grammar, maksud, fine, 30. It's very good. For me, is sufficient. Tapi kalaulah pilot anda ni nak lihat combat alpha, nak lihat lebih daripada combat alpha, validity dan sebagainya, pada saya tidak cukup. Memang tidak cukup kalau 30. Okay? Dan kalau lihat balik kepada main study anda, kalau main study anda itu melibatkan 4 ataupun 5 variable, ini ialah research yang berbentuk kuantitatif, ya. Okay? Again, lihat semula kepada tujuan anda nak lihat hubungan. Okay? Dan juga adakah anda ingin mengeneralisasikan dapatan itu kepada whole population in Malaysia? Kalau anda ingin generalize, memang pun itu satu ciri-ciri penyelidikan berbentuk kuantitatif, sudah tentu 150 itu adalah limit. Dan dia terhad. Mungkin kalau cikgu mengambil, rakan-rakan mengambil data tu di zon utara sahaja di Penang, mungkin itu hanya terhad kepada Penang. Okay, so di sini tidak ada satu jawapan yang salah ataupun betul, tapi dia bergantung kepada konteks anda, dia bergantung kepada tujuan anda melaksanakan pilot ataupun main study. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini berkongsi dengan anda, berbeza antara pilot study dengan pre-testing. Sekarang kita ada satu, bukan term yang baru lah, ya, sebab ini pun sudah 80-an pun sudah ada orang gunakan, ya, pre-testing. Ya. Sekiranya anda ingin melihat kepada kesesuaian item dari segi bahasa, dari segi kefahamannya, kita tak guna pilot study, kita guna pre-testing. Kalau pre-testing setakat 10 orang pun sudah lebih daripada mencukupi. Okay, so saya harap saya menjawab soalan anda, ya. Ya, Dr. Mat. Ya, silakan teruskan. Kita ada masa sekitar 27 minit lagi. Silakan, okay. Doktor. 17 yeah. minit lagi. Maafkan saya. 17 minit. Okay. Yeah. Okay, silakan. Yes. Okay. Thank you. Okay, kemudian kita masuk ke data analysis procedure. Okay. So, untuk data analysis procedure, yes, as I said before, kita kena terangkan dengan sangat jelas setiap peringkat itu. Iaitu kalau boleh, saya kata kalau bolehlah, kita terangkan juga bahawa data ni sudah melaksanakan data cleaning. Kita sudah make sure data set itu kita bersih. Tidak bersih di sini maksudnya kita tak salah key in data. Contohnya, kadang-kadang kita data tu banyak, dekat 500, kita key in boleh salah. Katakan perempuan itu satu, lelaki dua, kadang-kadang kita key in 1-1, 2-2, kan? So kita make sure benda ini tak wujud. Sebab key in ni akan, kalau kita key in salah, memberikan impak yang sangat besar. Kerana itu adalah outliers. Outliers, ya. Okay, sebab so, 1 dengan 11 ni beza sangat banyak, ya. Okay, and then kemudian saya juga dalam paper ni juga kena pasti bahawa tidak ada missing data. Tidak ada missing data, ya. Missing data maksudnya ialah respondent tu tak isi jawapan. Mungkin pada dia sama ada soalan ni dia tak suka jawab, soalan ni dia tak faham, ataupun dia sudah macam, oh, banyaknya seorang 100 bila sampai jawab sampai 58 dia sudah macam give up, tak nak lah. Okay, so dia tak jawab. Okay, so itulah katakan missing data.
I nampak secara I mean kebiasaannya, saya nampak events kebiasaannya researcher ni dia tends to omit, dia sudah buang lah dia whole questionnaire ni dia sudah keluarkan daripada data set, dia tak mau sebab banyak missing data. Sebenarnya pada saya tidak perlu, kita boleh retain sebab kecanggihan software sekarang ni boleh tolong anda input data. Dia akan kira ada algoritma yang tertentu, you klik satu ikon saja dia boleh input semua missing data. Missing data yang sebelum tak ada apa, sudah ada nombor di situ. Okay, so kita boleh buat lah. So saya pun terangkan di sini. Okay. Kemudian saya pun terangkan bahawa saya gunakan teknik ini, POS Path Analysis teknik. Mengapa saya guna? Saya pun terangkan mengapa. Kemudian saya kata untuk jawab research question one, saya gunakan cara apa. Okay. Dan seterusnya. Yeah. Okay. So kena terang everything. Okay. Kemudian results, dapatan kajiannya, iaitu what happened? What was discovered or supported? Apa yang anda dapat? Okay, itu research result ya. Okay, start by describing in simple terms what the data show. Okay, simple terms yang mudah difahami. Tapi kadang-kadang kita tak boleh elakkan sebab kuantitatif ini dia ada style-nya nak tulis ya. Kadang-kadang kita perlu ikut APA style nak report data pun ada style dia. Okay, contohnya kalau kita nak report mean, di sebelahnya perlu ada standard deviation dan sebagainya. So saya ambil satu contoh, ini paper saya seorang saja tulis paper ni. Okay, ini juga di SSCI Index Journal published last year 2019. Okay, so inilah result dia. Okay, result dan sebab ini SSCI Journal reviewer demand have a very high expectation on kuantitatif dapatan bahagian kuantitatif ya, iaitu dia sebenarnya saya buat penambahbaikan artikel ini dengan tambahan bahagian ini di mana saya masih ingat reviewer mempertikaikan data saya. Dia kata you ada banyak konstruk dalam kajian ini dan saya dapati bahawa you hantar satu set questionnaire sahaja kepada respondent untuk menjawab semua soalan yang mengukur banyak artikel pemboleh ubah yang ada yang anda nak buat penyelidikan ni banyak. So bagaimana mengenal pasti bahawa sampel tidak bias semasa memberikan respon? So ini satu soalan yang agak mencabar kepada saya. Bagaimana supaya responden ni dia tidak ada tendensi bila dia red IV itu tinggi, dia pun red DV itu tinggi. Maksudnya bagaimana boleh mengelakkan bias dalam kalangan responden. So saya pun baca okay, dan saya dapati ada satu cara yang boleh atasinya iaitu CME. Satu cara masalah yang seperti ini yang bias ni macam ni ialah kita katakan sebagai common method variance CMV dan dia ada caranya. So saya kena lagi buat satu tambahan di situ. Okay. Kemudian inilah cara yang kita perlu buat reporting. Okay, ini adalah format untuk buat reporting ya. Dapatan sahaja mengikut statistical teknik yang kita gunakan ya. Okay. Inilah yang saya katakan tadi ya, internal validity ya. Kita lihat dari segi discriminant analysis ya. Okay, ini pula kita lihat dari segi hubungan ya, mediating effect dan sebagainya. So nampak tak di sini ya, dia sangat berbeza dengan cara kalau kita pakai SPSS. Cara report pun sangat berbeza ya. Di mana kita juga perlu report itu confidence intervals, variance average factors dan sebagainya ya. Banyak yang kita perlu. Variance accounted for. Sorry, ya. Okay. Okay. Balik kepada bahagian yang terakhir ya, iaitu discussion and conclusion ya. Okay. So ini terpulang ya. Kadang-kadang kalaulah authors itu dia banyak perbincangan, banyak discussion, dia akan bahagi kepada dua bahagian iaitu discussion one part, conclusion one part. Okay? Ataupun ada yang gabungkan, ya, terpulang. Ya. Dan saya selalunya mempertimbangkan bahagian ini berdasarkan kepada word count yang dikehendaki oleh jurnal yang tertentu. Kalau katakan jurnal itu hanya hadkan word count kepada 6,000, 6,000, so saya selalunya tak pisahkan. Tapi kalau dia kata 8,000, saya akan pisahkan. Discussion one part, conclusion one part.
Dan kalau dia kata lebih dari, ada journal yang dia tak ada word limit, you boleh write even up to 10,000, no problem. Okay, so terpulang kepada word count pada saya. Eh? Okay, so discussion ini should always at some point gather all the information together in a single hall. Ya, pada saya, bahagian ini amat susah untuk tulis. Saya selalu menggunakan banyak masa untuk bahagian discussion kerana bukan senang. Ya, you tapat-tapatan significant. Why? Mengapa? Selain daripada kebiasaannya kita kata, okay, tapatan ni konsisten dengan siapa? Tak konsisten dengan siapa? Buat perbandingan. Ya. Tapi, mengapa ia setemikian dalam konteks anda? Oh, spend time. It's really take your time to think about it. Challenging for me. It's very, very difficult for me untuk discussion, terutamanya dalam local context. Apatah lagi kalaulah kajian kita tu memang terhad dalam local context. So no choice, we have to refer to reports, documents, berkeliling dan sebagainya. All these have to take out, nak cari balik semula. Okay? So inilah yang beberapa tips yang boleh berkongsi dengan anda mengenai discussion dan conclusion. Eh? Okay? So basically dalam dalam peringkat yang pertama, perlu buat satu recap tentang study anda. Ya, mengapa anda membuat research ini dan sebagainya. Apakah tapatan utama yang anda dapat cari? Okay? Kemudian make a final judgment on the importance and significance of those findings related to meaning of the study. Nah, maksudnya possible and explanation and implications for administrators or policymakers. Okay, bagaimana? Okay, selain daripada you jelaskan mengapa tapatan itu sekian-sekian, bagaimana findings ini boleh inform policymakers, boleh inform stakeholders, boleh inform pengetua sekolah, boleh inform teachers. How nak terangkan, ya? Dan di sini juga indicate the limitations of the study. Maksudnya ada beberapa bahagian yang anda memang tak boleh elakkan, kekurangan. Memang setiap research itu tidak ada satu perfect research. Dia mesti ada kekurangan. Tapi hati-hati juga apabila menulis kekurangan. Sebab kalau kekurangan itu terlalu banyak, ini membawa satu gambaran bahawa research ini banyak kelemahannya. Okay? So again, it's a choice of words. Penggunaan perkataan anda, sang kena hati-hati. Ya. Serupa, daripada kekurangan itu, anda propose future studies. Ya? Okay? So itu sahajalah untuk penulisan satu paper sehinggalah ke bahagian conclusion, ya. Okay. So ini adalah contoh yang saya tulis. Saya tak ingatlah paper mana, tapi saya rasa ini SSCI, yes. Okay. So you see, ya, the patient study the ulang semula, tapi gunakan ayat yang berbeza. Jangan sebiji copy paste from the introduction part. No, kena ubah sikit. Then saya kata terdapat beberapa tapatan yang penting. Okay. First apa ni? Okay. Decision making adalah predictor yang paling kuat. Mengapa? Okay, dia paling kuat. Dari sini saya jelaskan mengapa dia kuat. Teachers are likely committed to change if they feel a sense of ownership. So, and then bila saya cakap ni, kena ada support dengan literature. Okay, kemudian second, apa yang seterusnya sama. Okay. Kemudian di sinilah saya kongsi lagi satu contoh bagaimana dia memberikan implikasi terhadap pengurusan dan juga praktis kepada school leaders and policy makers. Kemudian ada limitasi. Okay, dan sebagainya. Limitasi di sini, boleh baca lah ya di sini. Okay, so future study. Daripada limitasi, saya propose research yang akan datang. Okay, future study. Okay. So, saya masih ada lebih kurang 6 minit lagi. Okay. Ini saya ingin berkongsi lah. Bila paper saya hantar kepada reviewer, inilah komen-komen yang diberikan oleh reviewer. Saya boleh ringkaskan bahawa komen ini terdiri daripada dua jenis. Jenis yang pertama ialah seperti ini, iaitu secara general, iaitu umum. Review selalunya scholars lah pada saya, mereka akan baca paper sekali baca semua, then dia akan berikan pandangan dia secara general, ya, secara general. So saya masih ingat paper ini sudah diterima, tapi sekarang impress akan terbit, saya
haraplah next week akan diterbitkan. Dia juga di SSCI, top one journal in education management leadership, EMA. Okay, so inilah a comment daripada review. Dia kata, okay, this is a useful systematic effort to extend and support the use of wise use of instrument firms in ASEAN in Malaysia. The authors build a strong case for their research and have carried out a competent study. Okay. So bila baca ni saya happy lah, tapi bila nampak perkataan however saya sudah tahu something will happen. Okay, so dia cakap di sini, dia cakap di sini. Okay, kata yeah, you have a very strong argument nak guna ni, but unfortunately, that assumption is not likely to be valid. Why should EMA readers be interested in the validation of a Malay version? Mengapa kita harus rasa ini penting? From international perspective. Because this is an international journal, yeah, you rasa you penting di Malaysia, tapi macam mana you boleh attract our attention? Okay, nah, then dia cakap, as written, the paper would seem better suit to a Malay journal, where it would be made a highly relevant and high impact contribution. Okay, so dia bercakap. Then, nah, inilah dia cakap, this is what you need to do, suggest. That's why dia tak highlight which part, ini general, yeah, okay. Then saya punya respon. Saya biar respon kepada reviewer ni. Thank you for the comment. Okay. Dan satu lagi saya ingin berkongsi dengan rakan-rakan. Jangan defensif dengan komen. Jangan defensif. Whatever is it, they are scholars. Okay. So kita terima criticism tu secara terbuka. Okay. Ini pun saya kira komen yang ditulis dengan cara yang amat sopan. Ada lagi yang sangat straightforward. Okay. So you see how I respond to their comments. The author has discussed, maksudnya saya lah, saya sudah discuss, okay, sebagainya. See page 4 to 8. Berapa muka surat ni? 4 muka surat. Hanya nak terangkan satu, nak address satu komen, saya kena tambah 4 muka surat. Bernasib baiklah editor tu terima sebab dia ada word count dia. 8,000 word count. Tapi saya punya selepas revise word count up to 9,561 kalau saya tak silap. Okay. So, the proposed validation attempts to complement the validation approach. Saya pakai satu analisis punya cara untuk menambah baiki analisis yang sedia ada. Okay, so ini saya buat. Then, ini adalah second reviewer. Minta maaf. Saya hantar and then inilah second comment. Second time punya comment daripada reviewer yang sama. Okay, so bila saya baca, saya honest speaking, comment ini memberikan impak yang sangat besar terhadap saya, sangat bermakna kepada saya. Yeah. You see the way how they respond my comments. Dia kata bila saya baca balik kritik yang lepas, I gave you a mountain to climb. Maksudnya saya berikan satu cabaran yang amat hebat untuk anda. Okay? So nonetheless, this is part of the research process. Bagaimanapun ini adalah satu cara kita buat research. Okay? So dia cakap, you have now clarified the difference methods. Well done. Wow. Begitu happy nampak perkataan well done. And then dia kata dan adalah beberapa perkataan yang amat memberikan motivasi kepada saya, ya. That's why I say it is more than a publication. Kadang-kadang our aims is to publish paper, but then the knowledge that we learn from the scholars also means a lot to us. Okay, itu sangat penting, ya. Okay. And then ini ialah satu lagi style comment daripada reviewer. Ini sangat spesifik, iaitu dia point out one by one. Ya, sebenarnya dia ada page number, saya sudah delete lah, ya. Okay, dia tanya, saya ada tulis satu paper, published last year juga. Saya nak mengkaji quality of school life ni dalam Chinese school, sekolah Cina. Okay, so ini komen daripada reviewer. Dia cakap, why Chinese perspective is important? Kenapa you nak lihat Chinese perspective on QSL is important? Kenapa you hanya tengok Malaysian Chinese student rather than Chinese student from mainland China? Okay, you see, because they are international reviewer, ya. Yeah? Okay, kemudian lagi satu, okay, dia tanya, dia kata the discussion is repetitive, banyak ulangan. Discussion, it reads more like a summary of the issue, seolah-olah macam satu ringkasan. Okay, kemudian dia pun pertikaikan saya instrument tu. Dia kata, sifat kepimpinan ni transformational leadership, ya. Okay, dia kata orang yang original ialah
past 1985, orang sudah pernah perbaikkan lah, sampai ke 1985 dan sebagainya. Kenapa masih nak balik kepada versi original? So, this is many some of the comments ya, from the reviewer. Okay. And again, why choose grade 5 student? Kenapa pilih murid tahun 5? Okay. Kenapa hanya limit Kedah and Penang? And then, dia pun cakap, Kedah and Penang, dia banyak berbeza dari segi culture, dari segi context. Sebab Penang ramai Cina and Kedah ramai Malays. So, is this will affect your result? Okay. So, as you can see, it's not easy. And then, ini pun dia pertikaikan. Ya. Dia kata, sample lack balance. Okay. Girls more than boys. Walaupun nampak pun not really difference lah, 45.6%, 54%. So, how will this affect your inference? You punya jawapan. Okay, bagaimana sample ni dia berbeza dari segi SES, academic, non-academic. So, this is many specific comments from the reviewer, and you can see that they very, very high expectation on a manuscript that who one, ada intention nak hantar ke journal peringkat tinggi. So saya rasa setakat ini sajalah sampai ke sini ya. So Dr. Mat, saya serah balik kepada Dr. Mat untuk sesi Q&A kalau ada soalan. Baik, terima kasih banyak Dr. Tian atas perkongsian ilmu yang sangat bermakna dan bermanfaat. Sebenarnya kalau kita kira masa, kita sudah sampai 11.30 minit. Tapi mungkin kalau kita nak baca ada satu dua soalan lah, bolehlah kita tambah sedikit. Ataupun doktor, kita berhenti dulu, kita sambung di lain-lain siri pula. Tak apa, terpulang. Saya rasa kalau soalan dua-dua, saya cuba jawab dulu. Saya ambil satu soalan, saya petik satu soalan daripada penonton kita. Dia kata, adakah kaedah pemerhatian ni dianggap satu kaedah yang dapat digunakan dalam kajian kuantitatif, dan adakah ia satu kaedah yang sangat berkesan? Okay, observation ya, isn't it? Observation ya? Ya, betul. Kalau pemerhatian, observation tu dia dalam kategori kualitatif. Kategori kualitatif ya. Tapi again, sebab saya tak kenapa, saya tak tahu apakah tujuan membuat observation tu. Observation tu kalaulah dia gunakan observation tu untuk melihat cikgu meneliti semula survey item, perhaps itu bukan term yang kita patut pakai untuk observation. Ya. Okay. Tapi secara ringkasnya, kalau kata pemerhatian tu, saya rasa dia lebih kepada kategori kategori kualitatif. Kualitatif ya. Sama ada untuk soalan yang seterusnya ialah adakah dia okay, penting atau tak penting. Okay, tu. Baik. Boleh saya jawab, Dr. Mat? Ini ia bergantung kepada nilai ya, bergantung kepada bentuk soalan kajian yang mungkin bentuk, tu ya. Ya, bentuk soalan. Tapi observation tu secara umum dia dalam kategori kualitatif. Kualitatif. Kualitatif, okey. Kualitatif, baik. Ya. Okey, satu lagi mungkin boleh kita berkongsi di manakah jurnal-jurnal ni atau penerbitan-penerbitan yang kita nak hantar jurnal-jurnal kita ni yang jurnal berimpak tinggi, dan adakah dikenakan bayaran atau percuma? Bagaimana? Silakan. Okey. Ya, terima kasih ya. Satu soalan yang sangat menarik. Sebenarnya saya pun ingin berkongsi bahawa jurnal-jurnal yang sesuai untuk dihantar ni, dia ada beberapa cara yang boleh membantu kita. Pertama sekali ialah lihat balik apakah artikel yang banyak anda cite dalam manuskrip itu. You kena lihat balik artikel-artikel di mana mereka diterbitkan. Ya. Contohnya, kalau artikel saya banyak merujuk kepada jurnal A, contoh A. So peluang untuk saya hantar ke jurnal A itu memang tinggi lah. Ya. Saya memang akan pilih ke jurnal A. Okay, dia terpulang kepada satu reference list anda, bibrio anda tu. Kemudiannya ialah dia perlu bacaan anda tu pun kebanyakannya daripada jurnal itu. Bacaan anda kebanyakan daripada jurnal itu. Ya. Dan satu nasihat saya, nasihat tambahan ialah biarlah hantar kepada jurnal yang spesifik dalam bidang anda. Janganlah hantar kepada jurnal yang agak multidisciplinary.
Okay, sebab kalau multidisciplinary, citation anda tu mungkin kurang sikit. Okay, lagi satu, untuk jurnal berimpak tinggi ini tidak dikenakan sebarang bayaran, ya, kecuali kalau jurnal itu memang open access, ya. Contohnya Search Open, contohnya Era Open, mereka minta bayaran untuk open access. Maksud open access itu ialah siapa-siapa pun boleh download paper ini. Saya rasa mungkin rakan-rakan ada pengalaman bila you nak nak tapakan paper tu tak boleh klik, dia kata kena subscribe, kan? So itulah maksudnya open access, you boleh download paper tu anytime. Dan saya juga nasihat bahawa rakan-rakan supaya tidak terpedaya oleh email, sometimes you akan terima email yang minta bahawa anda boleh hantar ke jurnal ini dengan bayaran $300 dan sebagainya. Sebab itu agak bahaya, sebab mungkin jurnal itu dia sebenarnya bukan Scopus ataupun dia hanya lebih kepada commercialize lah. So kena hati-hati, sebab di Malaysia ni kita pun ada list of blacklisted journal juga yang dikongsikan oleh MOHE pun ada. Ya. Selalunya jurnal berimpak tinggi ni mereka tidak perlukan bayaran, tapi mereka perlukan quality of your manuscript. Nah, itu yang mereka lihat. Yes, Dr. Mat. Okey, terima kasih doktor. Saya rasa kita pun dah di penghujung sesi webinar ni, ya. Semoga kita berjumpa lagi, dan saya mohon maaf kalau ada soalan-soalan yang saya tak dapat layan di channel YouTube lah, doktor, ya. Dan satu lagi doktor, doktor pun sudah mendapat ada komen-komen, mendapat jemputan di tempat-tempat lain, ya. Jadi pihak-pihak yang terlibat bolehlah hubungi doktor yang kerana menarik. Oh ya, terima kasih. Belum selesai pada saya. Ya, terima kasih. Banyak lagi yang nak dibincangkan, dan Dr. Mat, saya ingin ucap, ya. Dr. Mat, saya rasa saya akan berkongsi dengan, saya akan send list of JCR report kepada Dr. Mat selepas itu. Ini itu list journal yang berimpak tinggi, yang baru tahun 2018. Saya akan hantar kepada Dr. Mat. Perhaps Dr. Mat boleh berkongsi dengan rakan-rakan, ya. Okey, baik. Terima kasih banyak. Sebenarnya kita pun dalam proses nak belajar menulis dan menghantar ke jenis-jenis berimpak tinggi. Ya, kalau kita pun sama-sama belajar. Pun, kita pun sama-sama. Saya pun belajar lagi. Sebab saya kadang-kadang, doktor, saya bukan buat literature review, tapi saya review literature. Itu yang jadi masalah tu. Tak apa. Banyak-banyak. Bukan sintesis, jadi sinopsis saja. Baik, ya, saya rasa setakat itu dulu. Kita berjumpa pada sesi ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Tien Limei kena sudi meluangkan masa secara atas talian ni. Ini kita norma baru kita. Terima kasih juga kepada semua pihak-pihak yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan webinar kita kali ini. Semoga berjumpa lagi. Mohon maaf di atas kelanjuran kata-kata semasa saya mengendalikan sesi webinar ni. Okey, jumpa lagi doktor dan selamat tengah hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bye-bye, doktor. Terima kasih. Sama-sama.